Dan -dan. Kita kena faham satu perkara Bahawa Najib Telah melakukan kesalahan tersebut So kesalahan dia Dia telah dijatuhkan hukuman penjara 165 tahun Saya kata maksimum dia boleh kena 187 tau 187 kalau kira semua tu 187 Dia kena 165 Dan saya kata dia boleh kena 11 bilion Lebih dia kena 11.4 bilion Ringgit denda Pending denda tu kalau dia tak boleh bayar Dia kena tambah lagi 10 tahun bermakna dia akan kena 25 tahun dia tak akan boleh belayar bayar punya 11 bilion tu dia tak akan boleh bayar bayar 11 bilion maka dia akan dipenjarakan 25 tahun so 25 tahun tu serentak dengan 6 tahun ke tidak. 6 tahun tu cerita lain 25 tahun ni cerita lain sebab dia dua kes yang berbeza so ada kemungkinan tak bahawa dia akan serve 5 tahun 6 tahun ni dia akan habis so tuan-tuan eh? Ni dah masuk tahun ketiga kata kan. So dia ada 3 tahun berbaki. Dia habis 3 tahun tu, dia akan sambung lagi another another 15 years. Kemudian sambung lagi another 10 years. Another 25 years dia dalam penjara. Sekarang umur dia 70, lebih kata kan, 70. So maksudnya dia akan meringkuk dalam penjara sehingga umur dia 90 lebih dekat nak 100 tahun kalau dia hidup lagi. Kalau dia hidup lagi sehingga 100 lebih tahun dia duduk dalam penjara. Dan pada masa 2015, pada masa itu, siapa yang puas hati tuan-tuan? Siapa yang puas hati bila Arul kanda mengatakan, oh ini akaun kami. Siapa yang puas hati? Tulis dekat komen. Kan, tulis dekat komen. Uh, siapa yang puas hati? Yang mengatakan akaun tu puas hati, penerangan 1MDB puas hati, siapa? <laughs> 10,000 sehari belanja, katakanlah tuan-tuan ada 11 bilion, betul, Eksulong kata. Kalau tuan-tuan ada 11 bilion ni, kalau tuan-tuan belanja rm ringgit sehari setiap hari, 300 tahun baru habis 11 bilion tu. Itulah banyak jumlah. Siapa yang puas hati? Puas pas pas. Wah, puas pas kata kami puas hati. Dia faham ke akaun yang dibentangkan tu? Dia faham ke apa yang berlaku di dalam MBB? Kan? Dia faham ke tidak? Akhirnya kena kencing macam tu je tuan-tuan. Kena tipu macam tu je dia orang. 1MDB ni, it's a pinnacle. Dia sebenarnya dia boleh jadi satu titik kepada titik permulaan kepada perjuangan kita untuk menentang rasuah. Tetapi selagi mana azam baki dekat situ, dia ada masalah. Dia ada masalah dekat situ. Now, saya tanya macam lah Kenapa azam baki tak berani tampil? Untuk menerangkan sebab dia adalah antara tiga parti Di samping ketua pengarah Dia dan ada seorang lagi Dia kata mereka berjumpa dengan Mereka berjumpa dengan Penderma Arab itu Soalan saya Azam Baki berani ke tidak dedahkan Dia jumpa atau tidak Penderma Arab tersebut Azam Baki berani atau tidak Dedahkan Benarkah dia berjumpa dengan Pegawai ataupun tentang Penderma Arab tersebut Ataupun itu satu penipuan Saya cabar Azam Baki Untuk dedahkan perkara tersebut Kita kena desak Azam Baki bagi tahu Apa sebenarnya yang berlaku Adakah dia tidak tahu Saya tidak tahu Saya ikut bos saya Saya bukan ketua pengarah Okey kalau betul Teruskan Ataupun sebenarnya dia menipu Kalau dia menipu Siapa yang menyuruh dia menipu Siapa yang menyuruh dia menipu Siapa yang menyuruh dia menipu itu satu persoalan yang sangat besar Yang rakyat sekarang ni kena jawab Sorry, Azam Baki kena jawab kepada rakyat ha, Itu poin saya Azam Baki kena jawab kepada rakyat Sebaliknya hari ini Dengan muka selamanya dia cakap dekat media Oh ya, terima kasih uh, Memang, uh, apa kata kita uh, Itu kenyataan mahkamah Itu kenyataan mahkamah Kan, Itu kenyataan mahkamah uh, Tak apalah, ya betul lah tu So jumpa ke tak jumpa dengan dengan penderma Arab tu? Kenapa Azam Baki sampai sekarang tak berani mendedahkan dia jumpa ke tidak? Dia bukan rahsia lagi dah tuan-tuan eh. Mahkamah dah itu adalah palsu. Tinggal Azam Baki kena buat statement sekarang ni. Sebenarnya ya, kami memang jumpa dengan penderma Arab tu. Kami yakin itu adalah penderma Arab. Dedahkanlah. Ataupun sebenarnya kami tak jumpa. Memang sebenarnya kami tak jumpa. Ataupun kami telah ditipu. Dia kata dia penerima Arab. Kami percayalah. Percayalah. Tapi buat statement. Buat kenyataan. Sebagai ketua SPRM yang kononnya bertanggungjawab. Berintegriti. Dia kena kena berani tampil ke hadapan. Sebab dia adalah salah satu parti yang berjumpa. Katanya berjumpa dengan penerima Arab tersebut. Yang mana mahkamah hari ini telah menyatakan. Bahawa cerita derma itu adalah palsu. Tuan -tuan. Cerita derma itu adalah palsu kan tiba dalam grup saya ini kan dia kata bahawa yalah yang Cina-Cina ni semua lepas akhirnya Najib masuk penjara yalah yang Najib pergi minta rasuah tu kenapa kan dan jangan cerita Cina je ada Melayu juga lepas contoh kes Rosmah dua saksi di dalam kes Rosmah dua-duanya Melayu dua-dua lepas Rizal Mansur Melayu juga lepas juga kenapa kita tengok Cina je kita tak tengok Melayu tu Lepas juga sebab dia orang adalah saksi utama Saya kata tanpa saksi utama Kes Najib ni tak boleh lepas Kes Najib ni akan sangkut Maksudnya kes Najib ni dia akan lepas Kita tak boleh nak sambitkan dia Tapi saya saya adalah tengok tadi kan Tertengok apa geng-geng Najib ni lah Selagi Jolo itu tidak ditangkap dia kata, Selagi Jolo itu tidak ditangkap Maka Najib itu tidak bersalah dan saya tidak akan terima apa, ke hukuman bersalah najib itu saya tidak akan terima segal, selagi jolo tidak ditangkap. Saya nak bagi tahu lah kepada orang, orang yang cakap macam tu. Maksudnya pertama kamu tak fahamlah lah prosedur mahkamah tu bagaimana. Yang kedua tuan-tuan kita saya nak bagi tahu dia lah tak ada maksudnya jolo itu bukan the main culprit. Jolo tu bukannya penjenayah paling utama. Jolo tu pembantu je. Yang penjenayah paling utama adalah Najib. Kenapa tuan-tuan? Jolo ada kat situ. Kalau Najib tak benarkan, tak benarkan, tak ada bagi ke kebenaran untuk dia nak keluar atau masukkan duit tersebut, duit tersebut tak akan masuk atau keluar daripada kantong negara, 1MDB dan syarikat-syarikat dia dan juga masuk ke dalam akaun dia. Mustahil wang masuk dalam akaun Najib. Najib tak tahu sebab Najib yang keluarkan bukannya RM2, bukannya RM20, bukannya RM200. 2.3 bilion ringgit. Bilion ringgit tuan-tuan. Tuan-tuan takkan boleh faham bilion ni kalau tuan-tuan 100 ribu pun. Akaun tuan-tuan 100 ribu pun tak pernah masuk. Ini kan pula kalau bilion dalam tu. Oh my god. Bayangkan 1 bilion dengan 1 million dan 1 bilion dengan 1 juta. Bezanya umpama tuan-tuan sekarang ni ada 1 ribu ringgit. Itu 1 bilion umpama. Satu juta umpama orang itu ada seringgit. Itu beza. Beza tak orang yang ada seribu ringgit dengan orang yang ada seringgit. Itu beza. This is what happen. di ini masalah yang yang ada dalam negara kita. And this is just one step. Tetapi, kita agak pincang lah kita punya perjalanan oh, anti rasuah kita ni. Najib ni betul masalah Tetapi Azam Baki masih ada ke situ. Azam baki masih ada kat situ Sepatutnya azam baki kita dah kena remove dah Kita kena desak azam baki untuk dikeluarkan Daripada kepimpinan Dan juga daripada barisan untuk menentang rasuah ini Baru rakyat boleh percaya Selagi mana kita letak azam baki kat situ Rakyat takkan percaya Terus Walaupun lah you nak letak azam baki ke bahagian mana ke Saya tak suruh buang azam baki Tak, pindahlah di pak mana-mana Mungkin dia tak bincin lagi Tetapi kena ganti dengan orang lain Whoever lah Siapa yang kita rasa boleh ganti, gantilah So itu on the what MDB side kata -kata. The next one siapa tuan-tuan? The next one is Muhyiddin. Dia is oi Datuk Bahari tuan-tuan. Tuan-tuan Datuk Bahari. Ush. Datuk Bahari ni ha, yang saya sebut ni dia lah uh, minta maaf Datuk eh saya sebut Datuk eh yang saya oi macam mana nak kata dia lah yang lead the investigation untuk kes SRC tuan-tuan. Dia ada dalam live kita ni. Uh, ucap uh, salam kepada Datuk Bahari. <laughs> dia ada dalam live kita ni. Dia sanggup pada masa itu dalam keadaan orang lain katalah yalah macam kita tengoklah oh, uh, tak ada masalah jumpa penderma. Penderma itu ada. Dia buat siasatan, dia tak takut. Malah dia dapat ugutan tau. Dia dapat ugutan. Uh, dia dapat ugutan. Yes. Dah dua kali pencin is. <laughs> dia dua kali pencin. buat mana tu? Tak apalah, Datuk buat dah terbaik alhamdulillah Datuk. Ha. Datuk buat yang Dato baik dah uh, terbaik dah. Ha saya tertangkapnya. Bagi saya Datuk, you have done a lot to this country. Thank you very much saya ucapkan. Keberanian Datuk juga. Sebenarnya yang mendedahkan banyak perkara, Rafizi Ramli, Tony Pua dan rakan-rakan yang lain Datuk Seri Anwar Ibrahim dan juga of course Datuk sebagai orang yang lead dan juga your team lah. And I would like to thank saya nak ucapkan terima kasih juga kepada pasukan-pasukan datuk datuk sendiri dan juga rakan-rakan lain di SPRM polis dan sebagainya ucapan terima kasih kami lah kepada datuk bahari datuk bahari dan juga rakan-rakan media -rakan yang lain yang berani dalam keadaan pegawai-pegawai lain tak berani yang tak berani satu hal yang mengampu satu hal mengampu tuan-tuan ni saya nak cerita lah kan kira-kira pada tahun 2015, 10 tahun yang lepas, ketua pengarah SPRM pada masa itu, masa itu Datuk Bahari tengah siasat kes SRC. Pada masa itu, Ketua Pengarah SPRM, saya tak ingat nama dia, dengan antara lain Azam Baki, pergi ke Timur Tengah. Pergi katanya kami telah berjumpa dengan penderma Arab 2.6 bilion tersebut. Dalam keadaan grup itu mengatakan ada jumpa 2.6 bilion, Datuk Bahari ini pergi siasat SRC, dedahkan. Sehingga ini dia cerita pada saya, Datuk Bahari cerita pada saya, dia dapat ugutan bunuh, tuan-tuan. Dia dapat ugutan bunuh kalau orang lain saya rasa iyalah dia dah tak boleh bagi dengan jawatan kuasa kedudukan, ha, dia buat ugutan. Dia buat macam tu. Tapi getar, iyalah kita takut. Kita manusia of course kita akan rasa takut. Kan? Tetapi kita dia teruskan juga. Ha, jadi apa yang diteruskan itu itulah hasil yang kita tengok sekarang ini. Tuan, tuan kita bukan ada benci dengan Najib. Tak ada. Kita tak benci. Sebagai manusia ni, Najib ni adalah orang yang On his personal level Cara cakap dia, adab dia Benda tu semua ada kebaikan Tetapi dia telah melakukan satu kesalahan jenayah yang berat Iaitu dia telah Mempenggelapkan mem duit rakyat Dia telah membelanjakan duit rakyat Berbilion ringgit teman. Berbilion ringgit kan? Ha, berbilion ringgit So bila Azam Baki kata And the team pergi pergi ke apa orang kata ke Timur Tengah okey katanya jumpa dengan penderma 2.6 bilion. Tiba-tiba hari ini mahkamah kata penderma itu derma yang dikatakan oleh Najib itu adalah palsu. So timbul persoalan siapa yang menipu? Adakah pasukan Azam Bakri itu menipu ataupun hakim yang menipu? Sebab hakim di dalam mahkamah hari ini mengatakan di dalam judgement beliau, saya ada judgement yang first part lah, second part saya tak ada bahawa itu adalah palsu. Itu adalah palsu. Kemudian bila Najib mengatakan, oh jololah yang buat, jololah yang menipu dia, jololah yang, uh, yang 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 yang, pom kata keluarkan duit tersebut bukan dia. Kemudian Najib kata, kamu ni orang kampung ke? Najib, kamu ni orang kampung ke? Tak tahu benda yang joloh buat ni, sampai joloh keluar duit. Tak, tak, apa, pusing duit bukan seringgit dua, bukan seratus dua, bukan seribu dua bilion ringgit, dua perpuluhan tiga bilion ringgit tuan-tuan kita nak cerita bilion, bukan milion eh bilion, ribu juta satu juta tu ada dua ribu tiga ratus sebanyak satu juta itulah nilai dua ribu tiga ratus juta bil, uh, juta ringgit, A, ribu juta ringgit kan itu duit rakyat Yang akhirnya disalurkan kepada mana? Poket dia sendiri Saya kata tempoh hari Najib memang akan dibatik bersalah Najib memang akan dibatik bersalah Dia simple je tuan-tuan The, the, untuk kes SRC ya Datuk Datuk Bahari boleh sahkan apa yang saya cakap untuk kes SRC dan juga kes 1MDB dua-dua ni jelas duit masuk akaun the money trail is there the easiest apa orang kata the easiest case to prove ialah dengan money trail sebab itu saya ditanya itu oleh pasukan yang buat uh, apa orang kata Yalah, dia nak dapatkan uh, groundwork lah bagaimana kita nak buat um, Bagaimana kita nak buat um, akta RUU pendanaan politik Saya kata, akta tersebut kena mewajibkan sebarang transaksi Yang lebih daripada set, apa, uh, certain, certain amount mestilah dilakukan secara online transaksi Contohnya kalau lebih RM5,000, RM5,000 ke atas mesti melalui online transaction. Mesti melalui online transaction from one party to another. Tidak boleh secara tunai. Ha, saya kata macam itu. Sebab online transaction is easy to track. Kita tak nak tipu. Kan? Jadi, SRC is a, simple on kata apa, case. Bukanlah simple macam mana. Tetapi maksudnya clear case. 1MDB pun is a clear case. Duit tu masuk dalam account. It's as simple as that. Apa lagi yang kita nak pertikaikan? Apa lagi yang kita nak pertikaikan? Itulah masalahnya.